Dapati kelompok ini majoritinya 9 per 10 ataupun hampir 10 per 10 Kalau anak muda 10 orang hampir 10 per 10 Mereka ini tidak ada Pemahaman politik Bila sampai kepada soalan ini mereka menyatakan bahawa mereka memilih Kecenderungan mereka untuk memilih Abah Datuk Seriano Ibrahim Antara individu yang tidak popular kepada kelompok ini Kerana mereka tidak ada momen penting dalam timeline kehidupan mereka Menjelang kempen kami mendapati sumber utama Ataupun boleh dikatakan sumber perdana kepada undi 18 ialah TikTok Pakatan Harapan masih lagi mengekalkan modus operandi lama Iaitu menjadikan siri-siri jelajah tokoh uh, Pakatan Harapan kemudian ditularkan ataupun diviralkan kepada dua platform utama iaitu YouTube dan juga Facebook. Kelompok Uni 18 dia tak capture dalam segmen berkenaan. Oh itu dikatakan fasa perang al-harbu khada'ah. Ah, kan? Jadi boleh buat apa sajalah. Dan tak ada siapa pun pengadil yang akan meniup visil bahawa oh yang ini tak boleh, yang ini tak boleh, ini boleh disqualified dan sebagainya. Menyebabkan berleluasalah kempen yang bagi saya pertama kali kami sebagai pemerhati politik melihat kempen jalur keras ini sangat berleluasa. Perikatan Nasional mempunyai misi jelas iaitu mereka hanya menumpukan untuk mengalihkan sokongan pengundi Melayu dengan mereka melihat mereka tidak ada ruang untuk memperoleh sokongan undi bukan Melayu maka dimasuk full gear untuk swing undi Melayu maka kenyataan seperti ini hadir untuk membuat mendapat full swing kali ini ialah barisan nasional dikeronyok eh di, di bantai, digasak diganyang oleh semua pihak dan ternyata pada hari mengundi, ketika pembuangan undi 20% ini, sebahagian besarnya, bukan semua, sebahagian besarnya itu terjun ke dalam undi Perikatan Nasional. Dan akhirnya menterbalikkan sebahagian besar kawasan yang dahulunya kami letakkan adalah kawasan yang memberikan sedikit kelebihan kepada BN, terutamanya... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, fokus uh, saya ialah kepada segmen anak muda ataupun undi 18 eh undi 18. Dan uh, tidak ada lagi pilihan raya yang mengukur uh, bagaimana pattern ataupun pola pengundian undi 18 secara uh, menyeluruh ataupun peringkat nasional melainkan di dalam pilihan raya umum ke-15. Dengan pertambahan angka yang besar dimasukkan ke dalam daftar pemilih menjadikan kelompok ini ialah kelompok yang unpredictable ataupun yang sukar untuk dibuat jangkaan termasuk bagi kami yang membuat penganalisaan uh, di lapangan berkaitan dengan bagaimana corak dan juga pola pengundian kerana kelompok ini termasuk dalam kelompok yang sangat fragile eh? sangat fragile eh? kenapa kita boleh katakan sangat rapuh kerana pada peringkat awal dalam dapatan kajian beberapa pihak yang melakukan kajian berkenaan dengan undi 18 pada peringkat awal eh, pada peringkat awal sebelum pilihan raya umum ke-15 ada yang menyatakan bahawa kecenderungan anak muda ini dia mengikut uh, populariti eh. sebagai contoh pada peringkat awal ada yang mengatakan bahawa ikon kepada anak muda terutamanya Uni 18 ialah Said Sadiq. Kemudian ditubuhkan parti muda dan seolah-olah muda ini uh, meraih segmen yang dianggap boleh mencuri tren anak muda. Kemudian ketika menjelang kita saya nak ambil kepada dekat-dekat dengan pilihan raya dekat dengan pilihan raya kempen kalau kita tengok dalam Twitter ini saudara Fahmi Reza antara ikon yang menggerakkan kempen daripada kampus ke kampus membuat kelas demokrasi yang bagi saya harus diberi pujian lah sebab ramai dah tak tumpu kepada pendidikan demokrasi dan juga politik satu susuk anak muda ini dia masuk ke dalam kampus walaupun sebahagian kampus menutup pintu pagar, menutup dan sebagainya, dia halau keluar tetapi dia berusaha untuk melakukan pendidikan politik kepada anak muda. Kalau dalam tempoh berkempen kita tengok ada dia buat polling ya, eh? polling. Betul eh? Pollingnya eh? masuk di kampus ni, trend yang popular dalam polling yang dianjurkan oleh kelas demokrasi saudara Fahmi Reza pakatan harapanlah yang mendapat uh, sambutan ataupun mendapat perhatian siapa yang akan diundi oleh anak muda di kampus dalam tempoh yang sama ketika itu juga kami melakukan kalau ilham ini kami membuat focus group discussion bertemu dengan anak muda ini termasuk saya yang menemani saya ialah Dr Faisal Tehrani Faisal Musa daripada Atma UKM menyertai kami sebagai saksi lah menyertai untuk melakukan focus group discussion dalam pertemuan focus group ini anak muda di kampus ataupun anak belia-belia yang di kampung-kampung ini kami mendapati kelompok ini Majoritinya 9 per 10 ataupun hampir 10 per 10 Kalau anak muda 10 orang Hampir 10 per 10 Mereka ini tidak ada Pemahaman politik Yang betul-betul jelas dan faham Bagaimana mereka mengundi ketika ditanya Jumhur Jumhur Majoritinya menyatakan bahawa mereka dipengaruhi oleh pilihan ibu dan bapa kerana mereka ini masih lagi dibiaya ataupun mendapat duit pembiayaan daripada ibu dan bapa satu soalan lagi biasanya kita akan cross cross in-depth interview ni nama kan eh tak apalah adik mak ayah paksa untuk ikut pilihan ibu dan ayah tapi sebenarnya siapa yang adik pilih ni dalam hati ni adik nak pilih bila sampai kepada soalan ini mereka menyatakan bahawa mereka memilih kecenderungan mereka untuk memilih abah majoritinya memilih abah kenapa memilih abah kerana abahlah yang dekat dalam maklumat pemikiran mereka kerana ketika PKP Abah lah yang yang uh, didoktrin lah eh. begitu propaganda eh. Uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim antara individu yang tidak popular kepada kelompok ini kerana mereka tidak ada momen penting dalam timeline kehidupan mereka ketika itu berbanding dengan generasi saya kalau saya ni masuk kampus reformasi uh, Anwar Ibrahim memang dia memberikan satu impak besar dalam kehidupan ataupun latar belakang pilihan politik. Tetapi kepada anak muda yang dikaji, Abah adalah yang memberikan pengaruh besar ke dalam period mereka untuk mengenali ikon berkenaan. Next. Menjelang kempen, kami mendapati sumber utama ataupun boleh dikatakan sumber perdana kepada undi 18 ialah TikTok. TikTok eh menenggelamkan platform-platform media sosial yang lain. Instagram ke Facebook ni nombor 5 nombor 6. Saya pula Facebook nombor 1. Baru saya rasa tuanya. Eh? Tuanya saya di kalangan Kumpulan yang saya buat tinjauan eh. TikTok nombor satu TikTok ni dia kata bang macam TV kami lah Kan TV dan radio mereka eh. Kerana apa mereka ni tak suka membaca Suka nak yang cepat eh. cepat. Eh. Dan uh, ketika kampen uh, berlangsung Terutamanya ketika hampir dengan uh, pengundian Kami mendapati Perikatan Nasional memanfaatkan sepenuhnya platform TikTok berbanding parti-parti lain menyebabkan bagi saya dalam istilah kami Perikatan Nasional ini mendominasi dan juga bermaharaja lela dalam platform tanpa ada contestation daripada parti-parti yang lain. Pakatan Harapan masih lagi mengekalkan modus operandi lama iaitu menjadikan siri-siri jelajah tokoh uh, Pakatan Harapan kemudian ditularkan ataupun diviralkan kepada dua platform utama iaitu YouTube dan juga Facebook. Kelompok Uni 18 dia tak capture dalam segmen berkenaan. Barisan Nasional paling malang sekali. Paling malang sekali mereka yang menetapkan pilihan raya. Mereka yang menetapkan tarikh pembubaran itu. Pada 10 hari bulan 10 Kemudian uh, 5 hari bulan penamaan 15 undian awal dan 19 hari pengundian Ternyata dalam semua tarikh-tarikh berkenaan Mereka tertinggal Tertinggal Next Jadi dalam tempoh kempen yang saya nyatakan tadi Datang elemen-elemen yang menguasai Ataupun ditularkan ini uh, Ialah elemen-elemen yang disifatkan tadi mungkin pendekatannya lebih ekstrim ataupun mengambil garis keras dalam kempen. Mungkin bagi saya kalau uh, dalam macam uh, Datuk Seri Dr. Munjahid sebut tadi oleh kerana tidak ada akta yang mungkin dalam dalam tempoh itu dikatakan fasa perang al-harbu khada'ah khada ah, kan jadi boleh buat apa sajalah dan tak ada siapa pun pengadil yang akan meniup visil bahawa oh yang ini tak boleh, yang ini tak boleh, ini boleh disqualified dan sebagainya menyebabkan berleluasa lah kempen yang bagi saya pertama kali kami sebagai pemerhati politik melihat kempen jalur keras ini sangat berleluasa. Pada PRU yang ke-14 yang lepas ketika kami membuat kajian lapangan DAP komunis itu sudah ada, sudah ada. Tapi kami jumpa di Baling, di hujung-hujung uh, tu Kawasan-kawasan yang sangat pedalaman Sifat dia Biasalah orang oh, lama-lama ni ah, ha, DAP ni komunis lah eh? Kalau dalam pembentangan sebelum itu Kepada parti-parti politik Pakatan Harapan Termasuk parti DAP yang dijemput kepada saya Saya menyatakan bahawa elemen Mengaitkan DAP dengan komunis ini sudah wujud Ketika pada pilihan raya ke-14 Tetapi belum Belum apa? Belum bere, Merebak dan sangat bold yang bol pada raya kali ini eh. Kali ini, eh. komunis eh. masuk neraka dan sebagainya itu dijadikan kempen Next Saat akhir, eh. saat akhir kempen uh, Dikaitkan parti tertentu Ialah mereka ini ada elemen yang uh, mengaitkan ada ejen Yahudi, Kristian uh, dan sebagainya Walaupun kempen Jalur keras ini pada hemat saya, pada hemat saya, Perikatan Nasional mempunyai misi jelas, iaitu mereka hanya menumpukan untuk mengalihkan sokongan pengundi Melayu dengan mereka melihat mereka tidak ada ruang untuk memperoleh sokongan undi bukan Melayu, maka dimasuk full gear untuk swing undi Melayu, maka kenyataan seperti ini hadir untuk membuat mendapat full swing bagi mengalihkan undi yang dahulunya Melayu ini berkiblatkan kepada AMNO dan juga Barisan Nasional beralih kepada Perikatan Nasional. Next. Jadi saya sifatkan oleh kerana tiga penyuru, empat penyuru, berbilang penyuru ini berbeza sedikit dengan PRU ke-14. Kali ini ialah Barisan Nasional dikeronyok eh di ah eh, dibantai digasak diganyang oleh semua pihak semua pihak yang bertanding itu akan mengganyang barisan nasional apabila barisan nasional sudah lunyai sudah lunyai ya eh, sudah lunyai eh, maka orang Melayu ni terutamanya Melayu fokus saya termasuk anak muda dia beralih kepada mana kepada perikatan nasional itulah tuan-tuan yang hasilnya kita tengok next ini adalah keputusan peraya ke-14. Next. Next. Ah ini hasilnya, eh. Kalau boleh kita flipkan, di antara tu kawasan uh, Perikatan Nasional tu biru tu yang dahulunya adalah kawasan AMNO telah dikuasai oleh kuasa baru bagi mereka yang meyakini kiblat uh, politik orang Melayu baru sekarang ni ialah Perikatan Nasional. Saya nak tinggalkan sikit kepada Uni 18. Saya nak pergi kepada Melayu secara keseluruhannya. Melayu, Muslim secara keseluruhannya. Kerana apabila keluar saja keputusan pilihan raya, next. Saya teringat kajian yang dilakukan oleh Merdeka Center. Pada tahun 2011, 2011, Berumur 15 hingga 25 tahun Kajian ini mendapati remaja ketika itu Pada tahun 2015 Remaja ketika itu Hendak meletakkan Quran sebagai pelebah negara Mereka yang me, apa ini, disabitkan uh, kesalahan hudud kena Kena rejam dan sebagainya Apa dia? Ialah dia pergi kepada konservatif eh? Pergi kepada elemen yang sebegitu Jadi apabila dalam temubual, satu temubual yang saya ikuti Di Melaka ada satu temubual uh, Dua tiga orang saja yang dalam responden itu Mengambil pendekatan yang keras, yang berani Dalam interview itu dia kata contohnya Bang, saya bang kalau boleh sajak tu kita tangkap Sajak tu kita tangkap, kita sebat Eh, maksudnya apa, Sebab, walaupun dalam bentuk sebegitu, tetapi nak cerita bagi apa yang melatari uh, dalam pemikiran mereka, mereka sudah pun pergi kepada pendekatan yang konservatif, eh, konservatif. ini bila keluar saja keputusan dan uh, base kepada temubual kami sebenarnya kami dalam dilema ketika membaca dan juga membuat pertimbangan terhadap undi 18 ini, kerana tadi pertama sekali dia cakap dia nak mengundi mengikut pertimbangan keluarga keputusan keluarga. Yang kedua ialah dia nak pilih PN. Jadi dua benda tu sangat susah untuk kita nak kita nak buat. Dan malahan mereka mengatakan bahawa bila dia akan tentukan ialah saat-saat akhir. dalam temu bual saya dengan Tuan Said Munawar eh, kita beritahu masa itu dalam sesi itu ialah memang kelompok undecided ini ada 21% dalam kajian ilham lah. 21% yang kita tak boleh nak buat. Ilham keluar prediction 2 hari sebelum election. Yang mana 20% itu tergantung untuk kami analisa Dan ternyata pada hari mengundi Ketika pembuangan undi 20% ini Sebahagian besarnya bukan semua Sebahagian besarnya itu terjun ke dalam undi Perikatan Nasional Dan akhirnya menterbalikkan sebahagian besar Kawasan yang dahulunya kami letakkan adalah kawasan yang memberikan sedikit kelebihan kepada BN Terutamanya di kawasan Melayu Telah beralih kepada Perikatan nasional. Next. Saya nak cuba cepatkan eh. Baik, rupanya trend kepada elemen konservatif ini tidak berlaku di Malaysia saja. Rupanya pola ini berlaku di negara maju juga kalau kita tengok trend undi milenial itu, milenial itu, ataupun undi yang Gen, gen Z. Dia rupanya dia pergi kepada pendekatan yang konservatif. Pendekatan yang lebih uh, begitu eh dia akan ambil kepada far right far right ya terlalu paling kanan begitu jadi mana-mana elemen kempen yang pergi ke situ maka dia seakan-akan sing dengan dia punya pola pemikiran yang kena dengan generasi berkenaan next ini sebagai reference sajalah apabila kita tengok kepada trend ini next baik begitu juga apabila kami dapatan ini kami keluarkan balik apa sebenarnya finding yang melibatkan kajian yang kami fokuskan kepada Melayu? Ada dua kajian yang saya nak kongsi dengan tuan-tuan hari ini Ialah uh, kajian pilihan komuniti Melayu Muslim di Malaysia Ataupun nadi uh, Melayu Muslim yang kami buat di sebelah Malaysia melibatkan 2,266 undi di kalangan pengundi Melayu Dalam kajian pada tahun 2019 Next Ini finding dia lah ini satu finding yang saya nak menarik sikit eh. Sebab kalau soalan kita tanya dalam survey Dua, soalan yang berbeza tu eh. Satu soalan kita tanya Malaysia adalah tanah Melayu Dan orang Melayu adalah tuan di pemilik, pemilik sebenar Yang bersetuju 86.7% tapi dalam survei yang sama soalan yang berlainan kita tanya Malaysia adalah milik semua warga negara sah tidak kira di semenanjung Sabah dan Sarawak 83.5 orang yang hampir sama bila soalan yang diajukan dalam satu wajah dia adalah konservatif dalam satu soalan yang lain dia juga adalah yang progresif macam mana tu kita bedah tuan-tuan kita bedah sebab ada kelompok yang ini dia lalang tu dia lalang dia lalang eh kita tengok next bila kita cross tab balik soalan yang sama terdapat 1880 responden daripada 2266 sampel yang kita ambil ini rupa-rupanya dia macam mana? soalan ni pun dia jawab soalan ni dia pun jawab Jadi dalam focus group focus group kita detailkan lagi kenapa sikap dia begini. Dia bergantung kepada siapa yang mencipta trend yang kuat. Nak cerita dia orang Melayu pun lalang juga. Layang, lalang juga. Jadi dia akan pergi ke mana yang mana dia boleh dia pengaruhi lah. Ataupun orang yang boleh mempengaruhi. Next. Ini satu soalan. LGBT berkaitan dengan LGBT ni adalah barah umat Islam 88.87 melihat LGBT ni. Ini real eh, ini real. Pada orang Melayu ni dia melihat ini adalah satu ancaman eh. Terutamanya ibu bapa ni, ibu bapa tambahan pula sekarang saya tak tahu. LGBT kalau ibu bapa ni dia begini eh. Dia kata saya tanya, saya ni dia kata kalau anak saya couple saya dah mujur dah. Bayangkan kalau tanya anak lelaki dia Ada makwah tak? Tak ada makwah Ah saya susah hati Ni sekarang ni Sekarang ni Tak tahulah dalam dewan ni macam mana Nak cerita bagi concern sekarang ni Nak menjadi lelaki normal itu Merupakan ancaman juga Next Baik soalan yang kita tanya Bencana dan maksiat eh? 83% mengatakan bahawa bencana ke apa sebagainya adalah kaitan dengan maksiat yang dilakukan oleh umat eh next atas sultan tadi kalau Dr. Munjay sebut atas federal nasional memang memerlukan atas sebab tak ada yang mengikat next saya cepatkan sebab masa baik kajian yang kedua yang saya nak kongsini ialah reformasi institusi di Malaysia kajian terhadap orang Melayu Islam saja bagaimana sikap mereka kepada reformasi institusi. Next finding dia eh 1262 pada tahun 2021. Orang Melayu ni tuan-tuan tengok rasuah tu berapa nombor rasuah tu? Nombor ke apa tu? Membersihkan kerajaan daripada budaya rasuah dan memulihkan indeks integriti. Nombor 4 tuan-tuan 15% -tuan, saja. Concern dia apa? Concern dia ialah politik perut iaitu menangani kos sara hidup dan juga strategi membasmi kemiskinan. Dalam reformasi institusi ini kami tanya, tuan-tuan pergi demonstrasi bersih 1 2 3 4 5. Pergi seluruh negara keluar bersih menuntut apa? Tak tahu dia kata. Dia kata orang seropi kita pi, pakai baju semua, boleh hotel, boleh makan, boleh tengok Kuala Lumpur. Majoriti dia tidak boleh mencerakinkan kenapa dia pergi itu untuk menuntut pilihan raya yang adil, yang bersih. Tak ada. Satu, dua, tiga, empat, lima. Walaupun dipermudahkan oleh bersih. Tapi bila kita tanya kepada audien, dia tak pergi. Kepada uraian itu. Mereka hanya mengikut sahaja. Mengikut. Arahan yang dikeluarkan oleh parti dan sebagainya. Next. Baik, dalam kajian ini, dalam kajian ini akhirnya kertas kerja saya ialah saya terpaksa ekstrak satu lagi kertas kerja daripada ini ialah Saiki Melayu ataupun <coughs> bagaimana orang Melayu berfikir, apa yang dalam pemikiran mereka. Eh? Baik, next. Dalam pemikiran ini kami saya rumuskan ada lima benda yang <coughs> menyebabkan orang Melayu berfikir. Pertama sekali ialah pemikiran selapis dan laras bahasa yang mudah. Orang kampung ni dia suka berfikiran selapis. Kalau cerita yang <coughs> macam ya kita katakan menggunakan bahasa yang bombastik memang sukar untuk mereka faham. Saya nak minum air sikit boleh? ikut dia ikut ketua eh? Orang Melayu ni dia ikut ketua Baik untuk demo, baiklah untuk kawan eh? Bahasa orang Kelantan ni Moga kita latih demo jadi ketua kan Dia mau buat ke apa ha, Jadi bahasanya begitu Bahas, Kalau taman taman perumahan atau kampung eh? Kalau kawan, kawasan itu adalah majoriti Melayu Bila kita dah lantik ketua taman, ketua kampung Ketua kampung tu lah akan buat segala-galanya Komuniti tu kalau ada WhatsApp group, ha mana ketua kampung? Pekaklah ketua kampung ni. Kalau duduk di kawasan taman yang bercampur, yang bercampur, komuniti bercampur mereka akan bergotong-royong, ada AJK-nya. Oh, dia orang akan tolong-menolong. Dia tak nunggu Tapi kalau yang Melayu dia memang akan melongguhkan segala-galanya kepada ketua. Ketua eh. Ketua ni pula ada ketua yang rasmi, ada ketua yang tak rasmi. Dalam orang Melayu ni Ketua yang rasmi yang ada jawatan lah Yang berebut jawatan sebagainya Yang tak rasmi ada Dia ada yang tiga line Empat line ke tiga line ke Ada yang man, dulunya mungkin mantan guru Besar yang disegani menjadi tempat Mungkin seorang hartawan yang dermawan Ada macam-macam ya -macam dalam komuniti ini Jadi yang dalam bahasa dakwah ni Al-Malak Ketua yang berpengaruh itu orang Melayu eh. Yang ketiga terperangkap dengan dogma <coughs> kaum dan agama yang sempit. Memang mudah terpengaruh. Kelompok ini mudah terpengaruh. Jadi siapa yang inject saja dia akan dapat. <coughs> yang keempat ialah prioriti politik perut atasi segala-galanya. Macam saya nyatakan tadi. Dan yang kelima ialah raja sebagai institusi dan juga payung orang Melayu. Jadi benda ni dia ada sensitiviti dia. Eh? Next. <coughs> Jadi saya rumuskan pembentangan saya ni. Banyak lagi sana ni tapi saya masa terhad. Lepas ni kita jawab dalam Q&A. Kempen berbau Perkauman dan agama yang ekstrim mempengaruhi majoriti pengundi Melayu rentas umur, rentas jantina dan juga rentas tahap pendidikan. Ada yang dikatakan makin dia berpelajaran tinggi Dia tidak resis Tidak Dalam kajian kami, kami menemui ramai yang berpendidikan tinggi Lulusan daripada UK dan US Daripada negara yang sangat terbuka dan liberal Balik mereka ialah paling resis Yang ini saya cerita banyak platform Baru ni saya cerita pada wanita pakatan harapan saya cerita satu contoh yang sangat saya ingat eh. Dalam satu kumpulan yang saya interview ni Seorang lelaki Lulusan US Bekerja sebagai engineer TNB Tapi dalam ketika temu buah tu ditunjuk belakang saya ni dia, Masa tu di Kamunting, Perak Dia kata belakang ni dia kata Tuan, nampak tak bukit tu, nampak tak, nampak tak Saya kata nampak Nampak tak bekas toreh, apa ni, tanah yang ditoreh tu nampak bukit tu tahu siapa milik siapa tak tahu milik tu bukit tu dah dibeli oleh kit siang dengan Eng saya pun terkejut saya pun terkejut dia US saya kata kenapa pula tengoklah Cina dah beli dah tanah Melayu ni habis dah jadi boleh boleh faham eh konteks tu maksudnya fake news cerita-cerita yang mudah ini mereka ini mudah Uh, termakan eh. jadi begitu eh. Segmen pengundi muda sangat rapuh, mudah terpengaruh kerana tiada asas politik dan mudah terikut trend media sosial terutama sekarang ni TikTok, eh, TikTok itu, itu yang yang kuat sekarang ni. Yang ketiga, amno yang telah diganyang oleh Pesh dan PN serentak ditambah masalah dalaman mereka. Ah uh, ni saya cerita sikitlah. Ketika kami turun buat tinjauan tinjauan ke lapangan, bermula di Langkawi bermula di Langkawi sampai ke Johor saya memang agak terkejut ini kali pertama kali saya mendapati BN sangat sangat teruk berdepan dengan persiapan pilihan raya apa biasanya dalam setiap pilihan raya setiap kali pilihan raya setiap parlimen Barisan Nasional akan ada command center yang akan menyelaras kempen fizikal mereka kali ini command center memunturak. yang ada tinggal command saja. memang command betul -betul. memang tak ada memang tak ada turun ke bawah bendera yang paling awal sekali ialah bendera perikatan nasional yang ni kena puji jentera pas jentera pas tuan-tuan memang tip-top <coughs> semua ada Setiap PDM Dia balut habis TT ke jambatan ke apa semua Dia balut habis <tuh> Perikatan Nasional <tuh> Hak lain tak tak ketahuan Allah lagi Ni ni Sebab bubar 10 hari 10 Depa 10 hari 10 Pukul 12 tengah malam Di jambatan Rusila tu penuh habis dah. Depa cub dah. Orang lain tak boleh nak gantung lah kan? Eh? Perikatan Nasional Bila turun ke bawah Minggu pertama ada yang gantung bendera UMNO cabut balik. Sebab apa? Calon yang diletak itu bahagian tak setuju. Cabut habis. Cabut, cabut, cabut balik. Perikatan Nasional kat situ. Kan? Pakatan Harapan tak saya kata. Ini komen saya. Daripada dulu saya punya komen pada Pakatan Harapan ialah Pakatan Harapan ini ular berkepala tiga. Satu badan, tiga kepala ya tiga kepala daripada dulu dah tahulah PRN ni masuk raya ni kalah uh, ni kalau masuk situ kita boleh tahu ini ah, ni amanahan ni calon ni yang ni fikir ala ni yang ni DAP lah kita boleh tahu tapi kalau tuan-tuan perikatan nasional kalau itu bukan macam kita ni kita tahulah ni bersatu ke pas ke tapi kalau orang awam dia tak leh nak banding okay, uh, assalamualaikum warahmatullahi uh, minta pemilik kereta plate number UTM 2352, eh? uh, plate number WTQ7774 WA8541R Minta alihkan segera sebab mengganggu uh, penamai lalu lintas Terima kasih Oh ingatkan warning lah Sikit ke sikit ke eh? Iaitu BN memang tertinggal ketika kempen Minggu kedua Ketua cawangan lari tinggal kampung sebab apa? Sebab duit tak turun Pengundi dah tanya dah Anak saya ni balik daripada Kuala Lumpur Balik daripada Johor Baru dapat duit undi Tak boleh dapat undi D -d Duit balik pengundi. Dia kata kalau aku cakap duit ada Duit tak turun lagi Bila nak turun pun tak tahu lagi Kalau beritahu kata duit duit Tak ada Aku sapu duit Lari tuan-tuan Untuk berdepan ini menyebabkan Memang BN menghadapi masalah yang sangat ketara yeah. Pakatan Harapan Kawasan Melayu gagal untuk memberikan saingan yeah. Tertumpu kepada kawasan majoriti bandar dan juga separa bandar yeah. Next Mana tadi uh, slide tadi? Tak slide, slide tadi sebelum tadi yeah. Terima kasih dah Terima kasih dan psikik Melayu ini sangat mempengaruhi pola pengundi. Saya cerita tadi psikik Melayu ini lima perkara tadi <coughs> dia sangat mempengaruhi pola pengundian Melayu. Yang untung kali ini psikik Melayu itu diraih oleh Perikatan Nasional. Dan Melayu ini memilih sentimen politik perut berbanding gagasan besar yang lain yang mungkin sukar untuk difahami atau dengan bahasa mudahnya sukar difahami. Jadi itu tuan-tuan